Ini adalah berita terkini mengenai pasukan Johor Darul Takzim. AFC hari ini mengumumkan 3 negara iaitu Malaysia, Thailand dan juga Vietnam menjadi tuan rumah peringkat kumpulan Liga Juara-Juara Asia Zon Timur. Saingan Liga Juara-Juara Asia kali ini dilakukan di venue berpusat bagi membendung penularan wabak COVID-19 yang melanda dunia ketika ini. Pasukan Johor Darul Takzim yang mewakili Malaysia akan menjadi tuan rumah kepada pasukan Kawasaki Frontale, Guangzhou FC dan satu lagi pasukan akan ditentukan melalui slot playoff. Kesemua perlawanan akan diadakan di Stadium Sultan Ibrahim dan ribuan penyokong-penyokong Johor Darul Takzim berpeluang menyaksikan perlawanan ini. We'll be right back.